Kami ingin tahu mengapa SPRM tidak menyiasat individu-individu warga negara Malaysia yang lain yang turut dinamakan di dalam kertas Pandora seperti nombor 1, Abdul Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri. Nombor 2, Tengku Zafrul Aziz, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Ketiga, William Long, Ahli Parlimen Parti Keadilan Rakyat. 4, Hanifah Hajar Taib, Timbalan Menteri Ekonomi. 5, Yamani Hafiz Musa. 6, Mahmud Abu Bakir. 7, Tiong Hiu King. 8, Tiong Ek King. 9, Lim Kok Teh. Okey, kami menuntut supaya orang kata undang-undang apa harus di-treat sama rata pada semua pihak, tak kisah sesiapa. Undang-undang tak boleh selektif, dia kena adil. So jika seorang pun terlibat, semua yang terlibat pun kena bersama. So tak bolehlah sebab aku tak ngam dengan orang ni, orang ni je kena. Yang aku ngam tu orang tu tak kena.